hari ini kita berada di Kelab Shah Alam Selangor untuk mesyuarat agung Gabungan Persatuan Alumni SBP. Jom! Apa harapan Puan Mastura terhadap gabungan alumni SBP ni? Okay, first of all, kita semua yang kita dengar tadi, sekarang kita cuma ada 24 ahli gabungan. So kami memang berharap sangatlah semua alumni yang sekolah asrama penuh ni, kita ada 69 and coming soon 70 asrama penuh. So kami berharap semua alumni ni akan menganggotai gabungan alumni sekolah asrama penuh. By having a gabungan macam ni, we gonna have a bigger voice. We can also have an impact on the national policy, contohnya on education. Apakah harapan saudara dan juga Staroba dalam gabungan Persatuan Alumni SBP ni? Saya berpendapat bahawa gabungan alumni SBP ni sepatutnya menjadi satu wadah kepada semua bekas-bekas pelajar SBP untuk kita bergabung bersama dan kita menjadi sebagai satu pemangkin kepada setiap polisi yang akan diwujudkan oleh kerajaan. Kita buat kegabungan ni supaya kita boleh melangkah lebih jauh daripada boundary kita sebagai alumni sekolah masing-masing. So, saya harap akan lebih banyak aktiviti akan diadakan untuk mengeratkan hubungan antara alumni-alumni. Bersama saya hari ini, pengerusi Gabungan Persatuan Alumni SBP, boleh Tuan Azlan kongsi sekilas fakta berkaitan Gabungan Persatuan Alumni SBP. Gabungan Persatuan Alumni SBP ini telah didaftarkan pada tahun 2012. Pada masa itu ahlinya amat sedikit, tetapi bermula pada tahun lepas ia telah diaktifkan semula dan kita telah mendapat pada mesyuarat agung tahun 2018 seramai 18 ahli dan hari ini kita sudah ada 24 ahli dalam gabungan. Secara khususnya kita ingin memperjuangkan hak dan kepentingan alumni masing-masing secara saksama. Bukan lagi untuk alumni tertentu sahaja, tetapi kita bergerak supaya manfaatnya akan dapat dikongsikan bersama. Okey, soalan terakhir. Apakah harapan Tuan Pengerusi terhadap gabungan alumni SBP terhadap yang jadi ahli dan bukan ahli? Okey, kepada yang ahli, kita harapkan sokongan daripada mereka supaya dapat menjalankan aktiviti secara bersama dengan gabungan dan juga untuk mendapatkan sokongan daripada alumni-alumni yang lain. Dan kepada bukan ahli, permulaannya kita mengajak mereka menjadi pemerhati kepada mesyuarat agung kita dengan harapan mereka akan dapat menilai sendiri apakah faedah yang boleh diperoleh dengan menjadi ahli gabungan dan akhirnya kita berharap mereka akan mendaftar sebagai ahli gabungan. J Bulletin. J Bulletin. Keep it up.